Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, hari ini uh, saya ingin share lima uh, tips penting untuk cara untuk anda memilih web hosting yang sesuai untuk website anda. Okey, web hosting ini penting supaya website anda uh, berada online di internet. Okey. First kali item pertama yang biasa kita akan tengok adalah aa, dari segi pricing. Item pertama adalah pricing. Okay, pricing ni ada macam-macam. So ada macam-macam promo juga. So aa, agar anda biasanya janganlah kita mudah terpedaya dengan pricing yang murah anda perlu juga tengok item-item uh, yang lain uh, package hosting tersebut sebagai contoh kalau kita tengok ini GoDaddy kan GoDaddy ni antara yang biasa orang guna lah so harga kat sini kalau dia display sini RM4.49 tapi ini dengan syarat anda bayar untuk package 3 tahun so anda boleh dapat harga RM4.49 sebulan so dia akan display besar macam ni tapi anda kena bayar untuk tiga tahun sekaligus so biasanya untuk hosting ni kita akan cari aa uh, saya cadangkan anda ambil yang tahunan tahunan sebab dia sekali dengan domain so anda boleh uh, bayar sekali lah bila renew nanti domain dan hosting sekali bayar so sebagai contoh ini untuk zebat uh, juga dia punya plan so dia ada sale sebanyak ni kan as low as maksudnya as low as ni dia starting dia RM36.99 ni kita tak tahu untuk tempoh berapa tahun ok sebab sini tak mention tapi bila anda klik order baru dia tunjuk RM36 tu anda dapat uh, selama berapa tahun kadang-kadang dia akan mention lah ini RM36 ni sama seperti order dia tadi RM36 ni bila anda beli untuk 5 tahun sekaligus ataupun 3 tahun sekaligus baru dapat RM36. So kalau beli untuk setahun saja anda tak dapat harga ni. so itu dari segi pricing lah. Pricing ni untuk anda tahu in detail anda just klik je order now AC semua. Dan tengok nanti dekat bahagian dia punya detail tu. Sebelum bayar baru anda tahu berapa harga sebenar yang anda kena bayar. Contoh kita ambil kat sini 449. Add to cart sebelih itu cut baru dia akan display ya, berapa tempoh yang anda ambil dan berapa bayarannya contoh macam ni so kalau 12 bulan tu sebenarnya kalau untuk anda dapat 4 ringgit tu anda kena ambil 36 bulan package okay, 36 bulan di sini iaitu 161 ringgit anda kena bayar sekarang untuk tempoh 3 tahun anda dapat 4 ringgit sebulan. So biasa kita akan ambil setahun setahun. So kalau anda ambil setahun setahun, anda tak dapat harga empat ringgit sebulan. So anda akan dapat tujuh puluh tujuh ringgit setahun. Ya itu sama dengan dalam lebih kurang enam ringgit sebulan. So ini dia punya permainan dari segi pricing kat situ. So untuk ni kena kita kena tengok in detail lah add to cart dan anda boleh dapat dia punya final pricing yang anda kena bayar lah kat situ. Okey, item kedua yang kita kena tengok untuk web hosting ni adalah dia punya standard spec. Standard spec ni dari segi storage, size storage, bandwidth dan sebagainya lah. Sebagai contoh kat sini tak banyak company yang display detail uh, standard spec. Contoh kalau kita tengok, okey, byte dia ada di, uh, ceritakan panjang dia punya spec kat sini. So biasanya spec ni yang item yang teratas uh, 5 atau 6 item teratas lah. So, anda boleh tengok standard spec pertama yang kita perlu consider adalah dia punya, ini dia punya size, total storage. Okey, total storage. Okey, untuk storage pastikan anda cari hosting yang gunakan at least SSD storage. Bukan HDD ataupun uh, disk yang uh, fashion lama so untuk yang latest sekarang ada lagi baru iaitu NVMe storage dia lagi laju dari SSD tapi tak banyak lagi company yang offer NVMe punya hosting so kalau anda nak tahu lebih untuk NVMe boleh tengok uh, link uh, dekat description lah kita juga ada provide NVMe punya hosting yang mana featurenya NVMe ni dia lagi lajulah in term of IO, data speed data transfer compared to SSD uh, storage. Okey, dalam storage ni anda boleh check berapa banyak size yang package tersebut offer. Contoh kat sini 120GB, 60GB, 12GB dan lain-lain. Okey. So, kalau macam ni ada juga company yang offer unlimited storage. Okey. Basically ni anda jangan mudah terpedaya dengan terms unlimited sebab ianya adalah tak sebenarnya ini tak ada bukan unlimited, dia ada limit sebenarnya untuk storage ni tapi dia limit dalam cara yang lain sebagai contoh dia limit dari segi inode limit dan sebagainya inode limit ni adalah jumlah file yang anda boleh simpan dalam uh, hosting tersebut lah so jangan kita ingat unlimited ni anda boleh letak semua benda dalam hosting tersebut tak kisah berapa banyak pun letak semua fail video dan lain-lain so ianya adalah impossible tak ada yang unlimited ok, ini adalah untuk dia punya marketing sajalah okey lagi kita perlu tengok dia punya memory ram kat sini okey kat sebab ni dia tak mention ram okey kita tengok hosting lain okey ini gb network Okey, Gmail ni ada mention dia punya physical memory. Okey, physical memory ni pentinglah juga seperti mana laptop kita dan juga kita punya phone ada physical memory RAM ni. So, dia ianya akan bergabung dengan CPU punya speed untuk memberikan processing power kepada hosting anda. So, lagi tinggi physical memory ni, lagi aa, performance ni lagi bagus lah. So, untuk anda pilih, make sure anda dapatkan hosting yang offer at least 1 GB RAM. Jangan sekali-kali ambil hosting yang hanya offer 256 ataupun 512 MB RAM. Ianya akan jadi sangat slow untuk apa juga website pun anda jangan ambil. Okay, kita tak cadangkan untuk yang uh, uh, anda ambil hosting yang offer 256 atau 512 MB RAM untuk shared hosting lah Okay, itu item kedua iaitu memory dan juga untuk uh, shared hosting anda perlu tengok juga dia punya bandwidth bandwidth ok ini adalah bandwidth dia bermaksud ini data transfer, uh, monthly data transfer lah ok kita tengok um, kat sini bandwidth Okay. Okey, kat sini pun most company akan offer dalam 200 gig, 300 gig data transfer. Data transfer ni dianya adalah setiap kali user view website anda ataupun anda upload image ke hosting ataupun website anda, ianya akan uh, consume data transfer ni lah limit dia. Okey, even company yang offer unlimited bandwidth ataupun admitted data transfer ni ianya adalah impossible sebab data transfer ni kalau orang mention admitted ni biasanya dia punya limit dia adalah terlalu tinggi contohnya 1 tera ataupun 2 tera punya limit lah dia bukan normal yang macam ni 200 atau 300 uh, data transfer limit uh, tapi dia still sebenarnya ada limit lah okay, dia bukan dia hanyalah uh, untuk marketing campaign uh, mereka lah untuk mention unlimited. Okey, seterusnya item yang anda perlu check juga selepas storage memory bandwidth anda perlu check satu lagi yang penting iaitu SSL. Okey, pastikan anda cari hosting yang provide free SSL sekali dalam package. So anda pun tak nak ha, kena beli SSL lain pula nanti kan untuk dapatkan HTTPS. So SSL sangat penting kalau kita tengok kat atas ni, ha, dia akan tulis connection is secure. So, kalau anda buat e-commerce, ianya juga penting untuk protect uh, customer data, transfer dan lain-lain lah. So, pastikan uh, hosting tersebut offer free SSL. Okey, seterusnya lain-lain spek ni, ini adalah optional lah. Ia adalah uh, value added lah kepada, daripada company tersebut. Contohnya, dia offer light speed, C panel, control panel dan lain-lain uh, Uh, offering ya yang mereka ada Okay. Okay, item ketiga yang penting ialah lokasi hosting tersebut item ketiga adalah lokasi uh, web hosting tersebut ataupun data center untuk web hosting tersebut anda boleh tanya uh, company tersebut hosting ni dia akan host uh, di mana website tu di Malaysia ke, di Singapura ke di UK ke, ataupun di US sebab ianya penting uh, bergantung kepada website anda, anda contoh website anda tu, anda target kepada local user di Malaysia so janganlah anda host dia, dia di US ataupun di Europe kan better host dia, uh, host website tersebut di data center yang berada di Malaysia ataupun Singapura lah sebab dia punya dari segi jarak dan juga latency, latency latency ni dia macam ada uh, slowness lah ataupun berapa laju orang boleh access uh, website tu. So kalau website tu host di US dia akan ambil sedikit masalah untuk user di Malaysia buka website tu dan mungkin akan ada sedikit kelembapan dekat situ. So ambil uh, berdasarkan uh, lokasi tu berdasarkan uh, majority ataupun majority user base anda lah. So, kalau anda tujukan website tersebut e-commerce untuk local user uh, membeli-belah so ambil data center sama ada di Malaysia ataupun di Singapore. Lah. Okey. Okey, bercakap berkaitan lokasi dan juga lokasi ni. Okey, satu lagi yang termasuk dekat sini adalah uh, adalah network speed. Okey, bila bercakap pasal uh, data center location ni kita juga, uh, ini a bit technical lah untuk dari sikit network speed ni sebab uh, kalau kita tengok Malaysia memang uh, dia punya network speed even under TM ataupun uh, Unify. Network speednya agak uh, agak kurang ataupun agak slow berbanding uh, network uh, bandwidth di Singapura. Singapura boleh provide more 1 gig per second speed at least. Malaysia masih ada uh, hosting yang provide 100 megabit speed network speed. Okey so ini juga penting untuk uh, memastikan kelancaran website anda lah. Kalau anda contoh website tu multi high traffic kan. So ini juga mempengaruhi uh, accessibility user kepada website anda. Okey item keempat. Okey item keempat ni kita akan panggil dia hidden spec. Hidden technical spec. So biasanya hidden technical spec ni dia tak tunjuk display uh, secara depan-depan dalam pricing table company-company tak tunjuk secara depan-depan dalam pricing table macam ni so ianya biasanya dia akan display dalam fine print term condition ok macam ni, ini adalah GoDaddy punya term condition yang mana kita pun jarang nak tengok tapi biasanya dia suruh refer kepada term condition contoh ada, contoh GoDaddy dia ada tanda soal macam ni kan ok so admitted. Tapi bergantung kepada kita punya term condition. Okey, dia macam itulah. Biasanya ini marketing uh, marketing trick company-company web hosting. So, kita juga kena tengok kalau kita baca lah term and condition ni apa yang kita perlu tahu. Hidden spec yang biasanya uh, uh, yang kita penting untuk tahu ialah uh, first kali iNode usage. iNodes. Okey, ini dia punya spelling. I-N-O-D-E-S. Okey, iNodes. notes. Okey, inode ni contoh macam ni go dia di storage and plan limit semua package go dia di hosting dan uh, wordpress hosting, dia limit kepada 250k inode so inode ni, apakah inode? inode ni adalah semua files folders, emails yang terkandung dalam hosting account anda, Okey, so 250k ni banyak mana so 250k ni sebenarnya tak tak berapa banyak, tak banyak mana pun. So, uh, untuk contoh kalau anda host WordPress website. So, WordPress website ni biasanya dia akan automatic crop image anda kepada beberapa version kan. Contoh satu satu image anda upload dia akan automatic create duplicate uh, different sizes of image dalam 10 jenis ataupun 5 jenis image. So, setiap satu upload automatic dia akan jadi 5. So, dia akan multiply jadi 5 jenis, 5 version. So, sekejap je kalau anda upload beribu-ribu, uh, banyak image. So, dia akan multiply 5 kali ganda lah. And then, juga sama seperti email. Email. Uh, email masuk, email anda keluar, masuk dalam uh, send, inbox, ataupun spam, semua akan dikira. Setiap satu tu sebagai I uh, note, satu note. Okey and then juga anda perlu tahu uh, website anda juga dia akan ada logging data logging. So data logging tu pun setiap file yang dia log tu file creation tak akan dikira sebagai i -notes. So contoh macam ni kan ini uh, C panel. So dalam file manager tu anda boleh tengok okey disk usage adalah 4 GB tapi i -notes dia dia bukan uh, actually represent uh, number ni i node ni kita pad this, ok anda tengok um, this usage ok this usage kita tengok jumlah file ok ok file sini anda boleh nampak file saja. ok ah, anda boleh bayangkan dekat sini lah contohnya So ini dia punya usage lah. So setiap ini dia mewakili ada inode dia sendirilah. Okay. So ini sebab kita tak displaykan inode number kat sini. Sebab kita set a uh, high inode. So sebab ini kita punya on evolve network hosting. So kita set a uh, uh, 1 tera 1 tera uh, 900k inode. So kita tak set dia untuk display di bahagian tepi ni lah. Okay. Itu untuk inode. So, even untuk exabyte pun, dia ada dalam term je. So, um, hosting account 250k. So, 250k ni uh, standard limit lah. Sama ada 250k ataupun ada juga dia limitkan uh, 150k files. So, tak kisah kalau anda ambil package 10GB, 20GB ke 30GB tapi dia tetap akan ada inode limit sebab tu kadang-kadang kita ambil package 120 gig tapi sekejap aja tak dia punya bar ni bar disk usia ni tak tak full pun baru separuh tapi dah kena suspended sebab apa sebab dia exceed the inode limit yang mereka tak mention ataupun secara uh, dia akan dia set di bahagian belakang lah so nanti dia akan bagi tahu okey inode anda dah penuh terlalu banyak file anda perlu delete sekian-sekian walaupun this usage anda sebenarnya baru separuh saja kat sini tapi inode ni dia semua sekali files, folders, emails uh, log file dan lain-lain so ianya dah lebih exceed uh, 150k ataupun 250k limit yang ditetapkan kat sini so ini juga anda perlu tahulah supaya kita boleh bersedia ataupun kita boleh cari siap-siap hosting mana yang provide inode yang tinggi pada harga yang, yang berpatutan lah Okay itu dia punya hidden spec yang pertama lah okay, hidden spec kedua ialah berkaitan email ok anda buat uh, beli hosting ni anda nak juga ada email kan betul ok so setiap hosting ni dia adakan limit email sending limit sama ada per hour atau per day ataupun uh, per second ada macam-macam limit so kita jangan expect nak guna web hosting tu untuk kita punya marketing, punya channel, tak boleh ok, jangan sekali-kali guna kita punya email tu untuk kita buat marketing ataupun bulk email ataupun mailing list kalau anda ingin buat marketing untuk newsletter dan bulk email, sila uh, saya cadangkan sila guna platform yang sesuai, contohnya seperti MailChimp, Aweber Uh, send Sendgrid untuk send anda punya email itu kepada uh, penerima email lah Jangan gunakan anda punya account email di hosting tersebut Create email dan send email guna application uh, through SMTP dan lain-lain Sebab ini akan uh, menjejaskan uh, reputasi uh, web hosting tersebut lah So, biasanya mereka tak benarkanlah anda untuk send directly guna SMTP ataupun uh, hosting account punya email. So, kat sini untuk email limit ni penting kalau anda uh, guna website, uh, guna hosting untuk website e-commerce. So, sebagai contoh dekat GoDaddy dia ada hosting email relay limit ini uh, untuk spend 500 per hour. 500 per hour maksudnya sistem kalau anda set up situ satu website untuk satu account di GoDaddy website e-commerce website tu dia boleh hantar email keluar sebanyak 500 email per hour apa maksud je kat sini sebab kalau untuk website e-commerce setiap kali user registration dia akan, sistem akan hantar email notifikasi kan kepada admin dan juga kepada user so itu dah dua email keluar so setiap kali user uh, order buat order so akan ada email kepada customer dan juga email kepada admin bagi tahu ada order. Dan setiap kali tukar status uh, order tersebut kepada pending uh, payment dah payment so dia akan hantar lagi email ok your order has been paid so itu satu lagi email keluar kepada user. Okey so basically untuk setiap transaksi uh, kalau macam untuk uh, e-commerce so setiap purchase tu so, setiap order tu akan ada duplicate email akan hantar ke admin dan akan hantar kepada customer. So let's say setiap transaksi tu akan melibatkan empat jenis email berbeza keluar kepada customer dan empat jenis email berbeza keluar juga kepada admin ataupun kepada mana-mana yang anda nak CC nanti kan untuk dapat notifikasi email tu. So ini akan consume email limits per hour ni. So kalau contoh kat sini untuk GoDaddy anda ada website e-commerce dan setiap order itu akan send 10 email keluar sama ada kepada anda ataupun kepada customer atau kepada sesiapa yang anda CC nanti so untuk 500 limit ni kalau kita bahagikan kepada 10 so 500 bahagi 10 anda boleh hantar cuma 5 anda boleh dapat cuma boleh proses cuma 50 kali order proses order email so maksudnya apabila lebih 50 order dalam jam tersebut so ini dia punya limit per jam 500 per hour so order yang ke 51 nanti anda kemungkinan tak dapat email notifikasi daripada uh, website dan customer pun tak dapat email notifikasi daripada website tersebut lah mengatakan ada order dan sebagainya so ini yang lah biasa kita tak tahu kenapa email lah tak dapat ni tiba-tiba email tak masuk so dia punya uh, maksudnya kat sini dia dah exit limit lah so untuk itu dia akan queue lah, akan hold so, jam seterusnya baru dia akan send balik email-email uh, yang dia hold tadi so, ke, kalau macam tu uh, lagi satu ok, ada juga yang limit contohnya macam uh, ada sesetengah uh, hosting tu dia limit uh, 100 per hour dan juga ada set juga daily limit tau. daily limit maksudnya seribu email per day ke ha, itu anda perlu tahulah sebab kalau seribu email per day tu maksudnya contoh um, anda uh, satu order akan consume lima sepuluh email hantar keluar so kuota je sepuluh untuk per order so kalau seribu per day contoh kalau macam inilah, contoh manage wordpress ni kan, 1000 per day, dia bukan limit per hour, dia limit terus per day so 1000 per day maksudnya sehari tu anda cuma boleh uh, proses email, hantar email untuk 100 order sahaja so order yang ke 101 ataupun 102, 103 anda mungkin tak dapat email order tu dia still proses, tapi email tu tak dapat notifikasi kepada anda dan juga kepada customer, so mungkin uh, email tu sama ada dia akan uh, uh, delete terus ataupun dia akan hold dulu dalam sistem, besok reset balik uh, kuota baru dia akan send, balik, send email tersebut so ini akan menjejaskan anda punya um, proses kan untuk operation untuk uh, check ada berapa banyak order kan untuk update so ini juga penting uh, email email limits Okey untuk item seterusnya itulah uh, email tadi yang kelima tadi email kita bincang pasal email. Okey itu saja so kita recap semula lima uh, tips ataupun lima item utama yang anda perlu check sebelum memilih web hosting. First sekali adalah pricing. So pricing ni make sure anda klik sampai habis untuk confirmkan berapa anda perlu bayar sama ada setahun ataupun dua tahun ataupun sebagainya. So sebab kalau anda just check anda boleh buat comparison lah, just check harga dekat yang di display ni tak sama harga seperti yang anda kena check out nanti ok, yang kedua adalah standard spec anda boleh confirmkan standard spec, storage, uh, bandwidth, RAM dan juga SSL tadi ok, pastikan uh, untuk uh, best spek dan uh, spek mempunyai anda boleh cari at least 10GB storage dan juga RAM minimum 1GB untuk web hosting untuk bandwidth anda boleh pilih mana-mana sebab ini akan adalah berdasarkan anda punya uh, penggunaan website nanti so anda boleh upgrade uh, anytime ke yang ketiga adalah lokasi uh, data center yang anda ingin gunakan so kalau anda target user mostly user untuk website di Malaysia carilah company yang provide Uh, hosting data center di Singapura ataupun di Malaysia saya berjaya KL, Penning dan sebagainya, so kalau anda target customer belah-belah uh, Europe, anda carilah hosting company di area data center di UK ataupun Netherlands, France, Germany dan sebagainya ok item keempat tadi adalah dia punya hidden spec hidden spec ni yang macam kita bincang tadi adalah Walaupun hosting tersebut dia mention unlimited uh, storage, unlimited uh, bandwidth Unlimited storage kan, unlimited bandwidth Tapi uh, sebenarnya ianya ada limit So ini limit-limit ni semua anda sama ada anda boleh check um, Di bahagian term condition Ataupun anda boleh check sendiri dengan chat dengan dia punya support contact Dan confirmkan uh, apa sebenarnya limit yang ada Ok Okey selain itu hidden spec ni juga ada satu lagi item iaitu IO usage ini kan kalau kita tengok kat sini. Okey. Okey untuk Goodyear ni juga semua Linux hosting ni kalau kita tengok tak boleh guna more than 25% CPU core dan 500 MB of RAM. Okey 100 connection, 100 active process dan 1 MB di IO. Okey ini adalah antara hidden limit yang dia tak mention dekat uh, pricing table. Okay, ini banyak company dia akan uh, sorok suara so, kena tanya so uh, mengapa benda-benda ni penting sebab penting bergantung kepada website anda contoh macam ni 100 website connection Contoh ni ada 100 concurrent user saja boleh lihat website anda so user yang ke 101 tak dapat nak view website selagi tak ada uh, maksudnya ada 100 slot saja user boleh access website anda pada satu-satu masa so ini penting ni sebab nanti anda tengok, anda buat sales blast ke Facebook ada 10,000 followers. So, 100 saja yang boleh buka website anda. So, ia akan affect lah anda punya uh, jualan dan lain-lain nanti. So, ini anda perlu tahu. And then, uh, I.O. pun. I.O. ni satu megabyte disk I.O. ni adalah antara yang standard lah, standard offering most hosting company akan provide satu MB second disk I.O. ni. Dia punya speed lah, disk processing speed, data read and write speed so untuk dapatkan package yang tinggi ni anda boleh pilih NVMe hosting NVMe hosting ni dia bukan SSD dia uh, adalah dia lagi tinggi dia punya interface tu kalau kita tengok anda boleh tengok link dekat bawah kita ada provide apa bezanya uh, SSD, NVMe dan juga HDD so in term of speed processing so ianya juga akan mempengaruhi yang I.O ni Uh, kalau anda selalu uh, buat backup website backup itu dia akan uh, affect this one lah so dia akan anda boleh buat backup lagi cepat dan tak ada tak banyak time out ok itu untuk hidden tag and then yang kelima tadi uh, kita dah bincang berkaitan email ok email penting bila masa website anda itu send keluar email notifikasi biasanya untuk e-commerce punya website lah setiap order dia akan ada notification punya email kan so email keluar ni dia ada limit juga so uh, di samping email yang anda guna untuk uh, communication kan personal email company send kepada client dan sebagainya so email yang dari website pun dia kira dalam dalam kuota sending limit tersebut so ini penting untuk Uh, mencegah anda tak dapat email notifikasi kalau ada banyak order dalam website kan so ia juga kalau macam email ni dia limit dah consume oleh website so anda lepas tu tak boleh nak send email biasalah communication kepada customer dan lain-lain uh, daripada anda punya personal email uh, company email lah sebab dia dah hold kat situ email ni dah limit so anda send keluar dia tak sampai customer tak dapat email sebab kuota dah habis untuk uh, jam tersebut ianya uh, antara uh, item yang penting jugalah untuk anda tahu ok uh, kita akan buat uh, video berasingan lepas ni untuk anda lihat uh, yang bahagian hidden spec tu lagi detail lah apa bezanya apa kelebihan IO tinggi, IO rendah kan apa kegunaan uh, high disk IO apa bezanya NVMe dan SSD hosting sebab ini adalah... Uh, latest punya teknologi yang terbaru lah untuk jenis-jenis hosting ok, okay itu sahaja yang kita kongsikan pada hari ini semoga anda dapat manfaat daripada perkongsian uh, ini dan semoga anda dapat memilih hosting yang sesuai untuk tujuan website anda jika anda ingin dapatkan apa-apa cadangan daripada kami sila tinggalkan komen di bawah So, kita akan cadangkan uh, apa-apa uh, solusi yang terbaik lah untuk apa juga jenis uh, fungsi website yang anda cari. Okey, sekian. Uh, terima kasih.